Sepanjang saya review kereta, tak banyak kereta yang kalau saya nampak kereta tu dekat atas jalan raya, saya akan toleh 2-3 kali, guys. Tak banyak, tak banyak. Tapi ada satu kereta ni yang saya kalau nampak atas jalan raya, mesti saya akan ambil kesempatan untuk tengok kereta ni 2-3 kali, iaitu this one. Mazda CX-30, guys. Ya, kereta ni memang saya sangat-sangat minat, but cuma satu je masalah dia, harga. Sebab kereta ni bersaing dengan, kalau nak dibandingkan dengan Toyota Corolla Cross, tapi sama juga saiz dia. Kalau kita nak bandingkan, dia lebih-lebih kurang macam Mercedes GLA ataupun Lexus UX. But the price untuk Japanese car agak tinggi. Tapi hari ni Mazda Bermas diorang launch Mazda CX-30 ni again. Kali ni untuk versi CKD, guys. Ya, so now CX-30 ni dia dah join CX-5 dan CX-8 untuk menjadi sebuah kereta Mazda yang dipasang dekat Malaysia, membuatkan harga kereta ni lebih rendah. Now Mazda CX-30 datang dengan harga yang lebih rendah daripada yang sebelum ni, yang fully imported daripada Jepun. So saya akan ceritakan serba ringkas tentang Mazda CX-30 yang boleh katakan salah satu kereta yang saya sangat-sangat minat. Kalau saya nampak atas jalan raya, kereta ni memang saya akan cuba ambil kesempatan untuk tengok kereta ni every angle. Sebab korang nak tahu satu rahsia, kereta ni ada segala yang benda kecil-kecil yang saya nak kat dalam kereta saya, Mazda CX-30, guys, dalam video ni. Let's go. Look at that, dia punya bentuk, guys. Korang tengok, sangat-sangat cantik. Lampu belakang dia dikatakan lagi cantik daripada Mazda CX-5. Okey, kita cerita pasal harga dulu. Yang mana Mazda CX-30 ni, yang sebelum ni didatangkan dengan harga daripada RM150,000 hingga ke RM173,000, guys. Agak mahal Tapi sekarang versi CKD, pemasangan tempatan, yang mana kereta ni sekarang harga dia bermula on the road without insurance daripada RM128,000 hingga ke RM156,000, guys. Dan dia ada 4 spek semua sekali. Dia ada standard, high, high plus dan high plus premium. Ya. Dan daripada segi harga tadi, ya, masih lagi bukan harga yang margin, kan. Tapi kalau korang bandingkan side by side dengan Toyota Corolla Cross, yang mana Toyota Corolla Cross harga dia dah tak jauh dah. Yang mana Corolla Cross harga bermula daripada RM130,000 hingga RM142,000. So ini ada RM128,000 hingga RM156,000. Yes, full spec dia masih lagi mahal, tapi daripada segi engine, Corolla Cross 1.8 NA, this one is 2.0 NA. Engine ni lebih besar, cannot compare to the HR-V. HR-V is a B segment, is a smaller car. Yang ini bukanlah harga yang termurah, tapi kalau korang letakkan kereta ni dekat sebelah Mercedes GLA, kereta ni rasa murah, guys. Tapi korang boleh katakan adalah Mercedes GLA is a Mercedes, Lexus is Lexus, more premium. What's wrong with Mazda? This is CX-30, Mazda. Mazda nowadays, you dah tak boleh katakan it's not a premium car. This is premium car already, guys. Ya, korang tengok the shape. Korang tengok daripada tepi. Cuma ada beberapa benda yang daripada luar ni saya tak berapa sukakan tentang Mazda CX-30 ni. Especially daripada segi dia punya side cladding tu. Fender trim tu terlalu, bagi saya, terlalu tebal. Dan dia tak colourkan, matte saja. Mazda mengatakan dia memang sengaja buat side cladding ni lebih tebal. Disebabkan dia nak nampakkan side profile dia, kereta ni slim, kurus. So tu adalah reason dia. Dan bagi saya, kalau saya own kereta ni, saya akan lebih sukakan kalau sport rim dia berwarna lebih gelap. Mazda CX-30 dan Mazda 3 adalah kereta yang sama, platform yang sama. Cuma ini adalah version untuk Mazda 3 versi SUV. Dan kalau saya akan buat dia punya front grille tu macam Mazda 3, delete chrome, hitam, baru nampak betul-betul cantik kereta ni. So jom, saya nak tunjuk bahagian dalaman kereta ni.
Okey, daripada segi dia punya bahagian dalaman dia guys. Ha, korang tengok bahagian dalaman dia eh. Dia punya interior is a very simple one. Tapi kalau korang perasan dia ada dual tone kat sini. Ada brown colour dan very look premium. This is soft touch. This is not leather. This is just soft touch rubber. Tapi rasa sangat-sangat premium sampai ke bahagian pintu door trim sini. Door handle sampai ke door handle bahagian belakang sini. Dan bahagian center konsol, gear konsol tengah ni. Ya, semuanya berwarna brown eh. Rasa lebih nampak premium. Dan bahagian dalam ni agak besar juga dia punya center armrest ni. Dan ada satu USB port dan ada satu power outlet. Ya, korang tengok rotary dial. This is something yang my favorite thing with this Mazda. Because this is not touchscreen. This is not touchscreen. Korang tak boleh touch pun benda ni. Tak ada sebab satu jauh. Dan satu lagi bahaya, waktu korang drive, lebih baik korang gunakan rotary dial knob ni. Everything senang je untuk korang navigate home, back, bla bla bla, music, navigation. Berserta dekat sini ada satu compartment, berserta dua cup holder. Dan aircon controller dia didatangkan dengan dual zone climate control. Meter cluster dia is a very simple one. Very very simple one, but still digital lah. Digital bahagian tengah tu dan korang boleh tukar view. Ya, yeah, something like that. Ya, yeah, korang boleh tukar view. Dan ada juga benda-benda yang biasanya saya wish untuk ada kat dalam kereta ni, iaitu driver compartment. Dan dia ada sunglass holder. Banyak kereta sekarang dah tak ada eh, sunglass holder. Dan satu lagi, kereta ni didatangkan dengan head up display eh. Ha, dia ada head up display, korang nampak tak? Dan seat bahagian belakang dia guys. Ha, korang tengok seat bahagian belakang dia. Besar juga eh. Tidak begitu sempit macam yang diperkatakan. Cuma center hump kat bahagian tengah-tengah ni agak tinggi, agak besar. Dan bahagian belakang ni cuma ada dua aircon vent. Tak ada climate control kat sini. Dan rear seat pocket dia cuma ada dekat side passenger depan ni. Untuk side driver ni tak ada. Kalau saya duduk bahagian belakang ni jadi passenger untuk kereta ni, tidaklah begitu luas sangat, but it's not so horror sangat tau. Okay, cuma agak sikit-sikit tegak dia punya angle ni. Saya tak sure boleh adjust ke tak. Dan dia ada armrest kat bahagian sini. Armrest dia kosong saja, dia tak ada macam CX-5 yang ada keluar USB port kat sini. Tak ada USB port dekat bahagian konsol tengah ni pun. Headroom dia lebih kurang macam gini. Satu jengkal tak sampai. Tapi okay, korang nak besar macam mana lagi kan? Dan boot space dia, boot space dia korang tengok. Wow, bagi saya enough eh, practical enough untuk kategori sebuah compact SUV. Walaupun segmen C, 430 liter. Lebih besar daripada Honda HR-V dan lebih besar daripada Proton X50. Dia punya boot space dia bagi saya agak okey. Dan dia punya bahagian bawah sini korang tengok ada space saver spare wheel tyre. Dan seat dia boleh diturunkan secara 60 dan 40 split. So guys, itu dia serba sedikit tentang Mazda CX-30 ni eh. It's not a perfect SUV, it's not perfect car. But kereta ni bagi saya is perfect enough untuk kalau saya nak gunakan kat dalam bandar. Size dia tidak begitu besar, cantik. Dia punya power tidaklah begitu powerful sangat, but enough. 2.0 liter NA. Of course, saya tak cerita detail lagi tentang kereta ni because this is a launch. Dan saya akan request kereta ni daripada Mazda, bermas hope diorang dapat bagi saya kereta ni media test car untuk versi CKD ni secepat yang mungkin. Sebab saya nak test drive kereta ni untuk versi CKD eh. Sebab bagi saya at the end of the day, kereta ni memang daripada awal-awal dia launch dulu, kereta ni is sebuah perfect car, sebuah kereta yang balance daripada segi dia punya spek. Cuma the problem is harga dia a little bit mahal untuk sebuah Japanese car. Actually it's not mahal, tapi disebabkan harga dia dengan harga yang sama full spec 160-170 ribu tu, korang dah boleh dapat a bigger car from the Mazda, iaitu CX-5. So orang akan terfikir dengan harga 160-170 tu kan, adakah korang nak beli CX-30 ni ataupun alang-alang baik ambil je terus Mazda CX-5. That's why. But now harga kereta ni bagi saya dah kompetitif eh. Sangat-sangat kompetitif. So that's all guys. Saya akan cuba dapatkan media car secepat yang mungkin. So hope video ni boleh membantu korang kalau korang tengah survey kereta-kereta dalam lingkungan harga macam gini. Tak kira mungkin korang tengah survey Corolla Cross ke ataupun Honda HR-V ke kan. So hope video ni membantu korang dan saya appreciate sangat-sangat kalau korang dapat bantu saya pula dengan klik button subscribe dekat bawah video ni guys. So akhir kata daripada saya, Nas Abdullah.
Salam strategi. Conquer!